Oke, terima kasih dengan musik sebentar tadi, dan saya harap musik itu telah mengurangkan sedikit rasa gelisah kita. Oke, memang untuk menghilangkan sepenuhnya kegelisahan itu ya mungkin sesuatu yang mungkin agak sukar, tetapi sekurang-kurangnya kita telah kurangkan sedikit rasa bimbang, gelisah sekiranya kita pada ketika ini dalam keadaan gelisah ataupun bimbang. Oke, seterusnya kita terima kasih kepada Saudara Sebastian karena sudah bersiap sedia untuk memberi kita satu lagi sumbangan lagu, untuk memimpin kita di dalam lagu. So masa ini saya serahkan kepada Saudara Sebastian. Terima kasih Saudara Joti. Ya, selamat hari Sabat sekali lagi buat kita semua. Mari kita sama-sama nyanyikan di tempat kita masing-masing lagu pembuka kebaktian kedua kita yang bertajuk Berilah Padaku Alkitab yang Suci. Berilah padaku Alkitab yang suci, akan menghibur hati yang susah, supaya teranglah hidup dan jalan oleh kasihan Almasih Yesus. Berilah padaku Alkitab yang suci, akan kasih hukum dan janji, supaya teranglah hidup dan jalan hingga lenyaplah pulita itu. Berilah padaku Alkitab yang indah, bila hatiku berduka cita, supaya jiwaku tetap gembira karena dekatlah padaku Yesus. Berilah padaku Alkitab yang suci, rahmat dan kasih, hukum dan janji, supaya teranglah hidup dan jalan hingga lenyaplah pulita itu. Injil Almasih pemimpin jalan, selama hidupku di atas dunia, hingga ku lihat Almasih Tuhan, ada tempatnya di dalam surga. Berilah padaku Alkitab yang suci, rahmat dan kasih, hukum dan janji, supaya teranglah hidup dan jalan hingga lenyaplah pulita itu. Amin. Oke, terima kasih kepada Saudara Merdu daripada Saudara Sebastian, dan seterusnya kita minta Puan Goreti untuk memimpin kita di dalam doa. Silakan. Oke, mari kita berdoa. Allah Bapa kami yang berada dalam kerajaan syurga, puji Tuhan kerana sekali lagi kami dapat mendengar firman-Mu pada Sabat ini melalui kebaktian maya. Bapa, kirimkan Roh Kudus-Mu di dalam ruangan kami masing-masing agar kami dapat memahami perkongsian ini. Semoga apa yang disampaikan nanti sesuai dengan kehendak-Mu. Terima kasih Tuhan, dalam nama Yesus kami berdoa. Amin. Oke, terima kasih kepada Puan Goreti, dan saya
eh, percaya kita sudah menyediakan hati dan pikiran kita untuk masa ini, untuk khotbah. So masa ini saya serahkan kepada Puan Dorothy untuk mengambil tempat. Terima kasih. Oke, terima kasih Saudara Joti. Nah, tunggu saya siapkan saya punya slide dulu. Oke, boleh tengok kah? Oke, selamat hari Sabat semua. Boleh tengok kah saya punya slide? Boleh, oke. Boleh, oke. Oke. Oke, tajuk perkongsian saya pada pagi ini ialah bila Yesus berserta. Kalau kita tengok tajuk ni, ia adalah kesinambungan daripada seperti kesinambungan daripada apa yang kita belajar pada sekolah Sabat tadi kan. Saya pun tidak perasan sebenarnya. Okey, kadang-kadang dalam kehidupan ni setiap orang tidak pernah lari daripada merasakan badai kehidupan kan yang begitu kuat, yang begitu dahsyat. Dan sebab badai kehidupan ni dia seolah-olah akan menenggelamkan kita dan akan membuatkan kehidupan kita terumbang-ambing, terutamanya pada saat ini, pada ketika ini setiap kita mengalaminya kan. Dan di dalam kehidupan kita ini apa yang berlaku dalam kehidupan kita bukanlah untuk kita minta-minta kan. Kita tak minta pun apa yang terjadi, apa yang kita tidak ingini berlaku dalam kehidupan kita. Tetapi kita tidak boleh lepas daripada mengalaminya. Dan misalnya kan, kadang-kadang kita tengah santai-santai dan kita ni menerima panggilan telefon yang mengatakan bahawa ada orang yang kita sayang, yang kita kasihi, dia telah pergi meninggalkan kita selama-lamanya kan. Lepas tu kita mendapat surat yang mengatakan kita diberhentikan kerja. Dan itu yang paling kita takuti kan pada saat ini, pada ketika ini. Terutamanya seperti yang kita sedia maklum, pandemik COVID-19 ini yang memberi satu cabaran, yang memberi satu kesusahan kepada kita semua. Dan kita juga sedia maklum bahawa kes bunuh diri berlaku disebabkan mereka tidak dapat menerima permasalahan yang terjadi dalam kehidupan mereka hari-hari. Dan terjadi seperti inilah yang membuatkan hidup kita semakin tenggelam kerana kesakitan, kekecewaan dan kegagalan yang melanda. Apa yang kita rasakan ketika ini adalah kita tidak berdaya. Merasa kita ni tiada pengharapan dan kita merasa kecewa. Dan kita tak tahu, kadang-kadang tak tahu kepada siapa sebenarnya kita meminta. Tetapi sebagai orang Kristian, kita tahu kita berharap kepada Yesus. Dan kalau kita pada Sabat ini kan, saya ingin membawa kita merenungkan peristiwa yang terjadi pada ayat Markus 4 35 dan hingga 41 ni.
Kalau kita tengok cerita ni, Yesus ni bersama dengan murid-muridnya. Saya yakin semua kita tahu kan cerita yang ni, yang tertulis di Markus 4 ayat 35 hingga 41 ni. Di mana Yesus, bagaimana Yesus ni meredakan angin ribut yang melanda mereka ketika mereka dalam pelayaran menyeberang sungai Galilea. Okey, saya baca. Markus 4 ayat 35. Pada hari itu, waktu hari sudah petang, Yesus berkata kepada mereka, marilah kita bertolak ke seberang. Yesus membawa mereka menyeberangi sungai Danau Galilea tu. Ayat 36. Mereka meninggalkan orang banyak itu lalu bertolak dan membawa Yesus berserta dengan mereka dalam perahu di mana Yesus telah duduk dan perahu-perahu lain juga menyertai dia. Pada masa itu bukan hanya perahu Yesus dengan murid-murid dia sahaja, tetapi banyak lagi perahu-perahu yang berserta dengan mereka menyeberangi Danau Galilea tu. Okey, ayat 37. Lalu mengamuklah taufan yang sangat dahsyat dan ombak menyembur masuk ke dalam perahu sehingga perahu itu mulai penuh dengan air dan perahu muncullah ribut taufan yang kemungkinan akan menenggelamkan perahu mereka kan. Dan 38, pada waktu itu Yesus sedang tidur di buritan di sebuah tilam. Maka murid-muridnya membangunkan dia lalu berkata kepadanya, Guru, engkau tidak peduli kalau kita binasa. Jadi pada masa dan ketika taufan melanda perahu Yesus dan murid-muridnya ni, Yesus berada di buritan. Yesus tengah tidur pada ketika itu dan murid-murid dia pun membangunkan dia. Dan murid-murid dia ni seolah-olah marah. Kalau kita tengok ayat dia cakap, Guru, engkau tidak peduli kalau kita binasa. Dia seolah-olah dia marah kepada Yesus ni. Yesus ni tidak pedulikan apa yang berlaku dalam pada ketika itu. Okay. Ayat 39. Ia pun bangun. Ia pun ni adalah Yesus pun bangun, mengherdik angin itu dan berkata kepada danau itu, diam, tenanglah. Lalu angin itu reda dan danau itu menjadi teduh sekali. Hanya dengan dua perkataan saja, Yesus sudah boleh meredakan angin taufan yang melanda tu. Dia cakap diam, tenanglah kan. Lalu ayat 40, lalu ia berkata kepada mereka, mengapa kamu begitu takut? Mengapa kamu tidak percaya? Ini adalah teguran yang Yesus berikan kepada murid-murid dia kan apabila angin itu sudah reda. Okey, Markus 4 ayat 41. Mereka menjadi sangat takut dan berkata seorang kepada yang lain, siapa gerangan orang ini sehingga angin dan danau pun taat kepadanya? Dan mereka ini adalah murid-murid Yesus. Murid-murid Yesus ni mereka sangat takutlah. Kenapa siapakah orang itu sehingga dia angin dan danau pun boleh mendengar kata Yesus. Okey, apa yang terjadi saat badai? Daripada cerita inilah apa yang terjadi ketika badai itu datang kepada kita. Kalau kita menjadikan cerita ini sebagai satu rujukan untuk memberi inspirasi kepada kita semasa kita berdepan dengan badai kehidupan, yang pertama sekali kita perlu perhatikan adalah murid-murid Yesus yang sudah menerima Yesus, kan? Yang sudah bersama-sama dengan Yesus sebelum mereka berdepan dengan badai. Yesus ada bersama dengan mereka pada ketika itu, tetapi Yesus sedang tidur. Okey. Apabila kita menghadapi sesuatu masalah, sesuatu cabaran dalam kehidupan kita, apa yang perlu kita sediakan adalah yang pertama kita mesti menerima Yesus sebagai Tuhan dan
selamat kita. Seperti murid-murid Yesus ni tadi, mereka sudah lama menerima Yesus, kan? Okay. Menerima Yesus sebagai Tuhan dan Juru Selamat kita ini sangat penting kalau kita ni menghadapi sesuatu masalah dalam kehidupan kita. Sebab kita ni tahu ke mana sebenarnya kita ingin meminta, mengadu apa yang kita rasa. Contohnya kegelisahan yang kita rasakan. Okay. Dan jangan kita menerima Yesus ni jangan sampai tunggu sehingga perkara-perkara yang tidak baik berlaku dalam kehidupan kita, badai datang menggoncang kita, mahu menenggelamkan kita, barulah kita kelam kabut mencari Yesus. Tetapi marilah kita pada saat ini, kalau belum, bagi kita yang belum menerima Yesus, mari kita menerima Yesus. Bukakan pintu hati dan benarkan ia masuk. Sebabnya kalau kita membenarkan dia masuk kepada dalam hati kita, dia akan tinggal selama-lamanya dalam hati kita. Okay. Bagi kita yang sudah sekian lama bersama Yesus, inilah masanya kita untuk memperbaiki, memperbaharui atau mengeratkan lagi hubungan kita dengan Yesus. Dan apabila sebabnya, apabila badai yang datang melanda kesusahan dalam kehidupan kita, melanda kita dapat bertahan. Jadi ambil kesempatan ini untuk hidup bersama dengan Yesus, membina hubungan pribadi dengan Yesus, berdoa dengan jujur dan terbuka kepada Tuhan. Okay. Yang kedua, kita belajar firman Tuhan. Okay. Kita harus belajar firman Tuhan ini lebih daripada hal-hal duniawi. Kerana melalui firman Tuhan, kita boleh mengenal Tuhan dan kita tahu kehendak Tuhan untuk kita. Jadi, sebelum badai itu datang, kita lebih bersedia dalam kehidupan kita. Kerana kita tahu Tuhan tidak akan pernah meninggalkan kita. Seperti cerita Markus tadi kan, dalam Markus tu, Tuhan tu tak pernah meninggalkan murid-murid dia. Walaupun badai yang ingin menenggelamkan perahu mereka kan. Dan apabila kita menghadapi tragedi atau badai dalam kehidupan kita, kita lebih bersedia dan tidak menyalahkan Tuhan dan mempersoalkan apa yang berlaku. Kerana kita tahu di dalam firman-firman Tuhan ini banyak ayat-ayat Alkitab yang memberi keyakinan kepada kita bahawa kita boleh bergantung harap kepada Tuhan. Okey, yang ketiga. Ini adalah persediaan kita kalau kita ni menghadapi badai dalam kehidupan kita kan. Kita mesti membangunkan Yesus. Seperti murid-murid Yesus tadi, apabila mereka tidak dapat meredakan ribut taufan itu, mereka membangunkan Yesus daripada tidur kan. Dan kita pun jangan lupa untuk membangunkan Yesus, kita mencari Yesus di saat kita ni tidak berdaya. Okay. Tetapi kadang-kadang kan kita ini janganlah kita bersandar kepada pengalaman kita, pengetahuan kita sendiri sehingga kita lupa atau menjadikan Yesus sebagai pilihan terakhir apabila menghadapi masalah atau cabaran dalam kehidupan ni. Kadang-kadang ni kita seperti murid-murid Yesus kan. Seperti yang kita sedia maklum kalau kita tengok latar belakang murid-murid Yesus ni, mereka merupakan nelayan-nelayan yang hebat. Dan mereka menjadikan pengalaman mereka di laut ini sebagai sandaran atau bagaimana cara mereka untuk meredakan ribut taufan tadi. Tetapi mereka tidak dapat
meredakan ribu taufan itu sehingga mereka terpaksa membangunkan Yesus. Begitu juga kadang-kadang dengan kita kan. Kadang-kadang kita ini lupa mencari Yesus apabila kita menghadapi apa-apa masalah. Kita akan buat berdasarkan apa yang kita tahu. Bagaimana cara untuk kita menghadapi sesuatu masalah itu. Tetapi apa yang terbaik yang perlu kita lakukan adalah kita memanggil Yesus pada saat badai kehidupan atau cabaran itu datang. Jangan tunggu sehingga kita melakukan banyak perkara, alternatif yang lain, barulah kita mencari Yesus. Tetapi apa yang penting dalam kehidupan kita, kita mesti utamakan dan dahulukan Yesus. Sama ada dalam hal kecil, dalam hal yang besar. Marilah kita bersama-sama memanggil Yesus setiap masa dalam kehidupan kita. Mari kita ambil contoh ya. Kalau kita tengok setengah masyarakat nih, kan, kalau mereka sakit, pergi jumpa doktor. Apabila doktor tu cakap, apabila mereka pergi jumpa doktor, pergi klinik, masih juga mereka sakit. Dan tak ambil contoh jauh lah, macam kita ni masyarakat Iban masih percaya kepada bomoh kan. Apabila berjumpa dengan apa sakit sikit, kena buatan orang, aku kena utai orang, dia cakap kena buatan orang. Jadi biarpun pergi jumpa bomoh, konon-kononnya bomoh ni boleh menghalau segala penyakit, membuang segala apa ni yang dia rasakan kan. Tetapi bolehkah kita macam tu? Sebabnya kita sepatutnya apa yang kita harus lakukan adalah berdoa kepada Tuhan agar diri kita disembuhkan, kita mencari Tuhan kan. Dan saya yakin kalau kita percaya kepada Tuhan, kita akan disembuhkan dalam nama Bapa, Anak dan Roh Kudus. Okey, yang keempat, menerima teguran Yesus. Okay. Apa yang kita tahu tentang teguran Yesus kepada murid-murid dia tadi kan, selepas badai itu reda, begitu juga cara Yesus memberi teguran kepada kita. Okay. Ada masanya kita ini terlalu leka dalam kehidupan kita dengan kesenangan kita dan hal-hal yang membuatkan kita lupa kepada Tuhan. Dan apabila kita menghadapi masalah dalam kehidupan, kegelisahan dalam kehidupan, itu adalah mungkinlah sebagai cara untuk Tuhan memberi teguran kita dalam kehidupan kita. Tetapi apabila kita menghadapi masalah, apabila kita menghadapi badai yang sungguh dahsyat ini dalam kehidupan kita, jangan kita biarkan perkara-perkara yang tidak kita ingini tu membawa kita menjauh dari Tuhan. Tetapi biarlah cobaan-cobaan, cabaran-cabaran yang kita hadapi ini menjadikan kita lebih dekat kepada Tuhan. Biarlah mungkin dengan cara ini kita sedar bahawa kita ini semakin jauh dari Tuhan. Jadi itulah adalah sebagai cara Tuhan tu memberi teguran kepada kita. Walaupun kita tidak meminta hal-hal yang tidak baik terjadi, tapi kalau itu yang terjadi kepada dalam kehidupan kita, jangan kita menyerah dan biarlah kita terus dekat kepada Tuhan. Okay. Yang kelima, kita haruslah memiliki rasa takut kepada Tuhan. Kalau kita tengok rujuk kepada Markus 4 ayat 41 tadi, murid-murid dia menjadi takut kan apabila Tuhan itu meredakan angin taufan tu. Bagaimana Tuhan itu, Yesus itu boleh meredakan. Bagaimana taufan angin ribut itu mendengar kata-kata Yesus sehingga menjadi tenang kan. Okay. Rasa takut yang bagaimanakah dirasai oleh murid Tuhan ketika itu? Kan?
Dan adakah ia rasa takut yang membuat mereka jauh dari Tuhan? Atau rasa takut yang membawa mereka berharap sepenuhnya kepada Yesus dan datang kepada Yesus? Kalau kita menghadapi situasi ini, seperti yang dirasakan oleh murid-murid Yesus ni ketika melihat Yesus ni membuat mujizat seperti itu, adakah kita perlu rasa takut ataupun kita ini menjadi satu pengharapan yang kuat bahwa kita boleh bergantung kepada Yesus, kan? Okay. Dan kalau kita tengok Alkitab juga telah menyebut bahawa permulaan segala hikmat adalah takut kepada Tuhan, dan takut kepada Tuhan itu bukan yang biasa, dan kita akan lebih takut kepada Tuhan daripada hal-hal lain yang menakutkan. Kalau kita ni macam anak-anak saya, mereka sangat takut kepada hantu lah. Tetapi di sini berdasar daripada ayat-ayat Alkitab ni, kita tidak perlu takut kepada hantu. Apa yang kita perlu takutkan adalah kita takut kepada Tuhan. Kerana ketakutan inilah yang memimpin kita dalam kehidupan walaupun dalam badai. Okey, ini adalah apa yang kita perlu lakukan dalam apabila kita menghadapi badai kehidupan. Yang pertama tadi, kita mesti menerima Yesus sebagai juru selamat dan Tuhan kita. Yang kedua, kita belajar tentang firman Tuhan. Yang ketiga, kita mesti membangunkan Yesus, mencari Yesus. Yang keempat, kita menerima teguran. Dan yang kelima ialah memiliki rasa takut. Ini adalah kita sampai kepada kesimpulan lah. Sebelum saya menamatkan perkongsian ini, kita lihat satu ayat yang mengatakan bahawa Yohanes 14 ayat 27, di mana disebut di sini ialah damai sejahtera ku tinggalkan bagimu, damai sejahtera ku berikan kepadamu, dan apa yang ku berikan tidak seperti yang diberikan oleh dunia kepadamu. Janganlah gelisah dan gentar hatimu. Okay. Kalau kita tengok ayat ni kan, tanamkan dalam diri kita kepercayaan kita bahawa tiada masalah yang lebih besar daripada Tuhan. Dan saya yakin kita pasti akan dapat merasai damai sejahtera yang melampaui segala akal. Okay. Walaupun dalam badai, kita boleh bertenang, kita boleh memiliki damai sejahtera dan boleh berharap bahawa semua ini akan berakhir dan Yesus ni akan bersama-sama dengan kita menyelesaikan semuanya, mengatasi semuanya, kerana dialah Tuhan, kan? Dialah juru selamat kita. Okay. Di sini sekiranya hal-hal atau tragedi yang tidak kita ingini terjadi dalam kehidupan kita, biarlah kita terus datang kepada Tuhan. Kita hidup setia kepada Tuhan. Walaupun melalui badai, di dalam Yesus kita boleh menang dan tetap damai dalam menghadapi segala sesuatu. Amin. Sebelum tu, mari kita tengok ni paparan di skrin ni yang mengatakan bahawa Allah selalu ada untuk menenangkan badai dalam kehidupan kita. Tuhan ni sentiasa berfirman bahawa dia tak akan meninggalkan kita begitu sahaja, kan. Dia beri kita kekuatan dan kemampuan bagi kita untuk berdiri tegak, berjalan di tengah-tengah kesulitan yang ada. Dan apa yang kita perlu ingat adalah Tuhan ini sentiasa bersama kita dalam melakukan perkara-perkara yang besar. Jadi apabila kita menghadapi sesuatu masalah,
sesuatu badai yang sungguh dahsyat yang mampu untuk menenggelamkan kita. Jangan lupa bahwa Yesus itu sentiasa bersama-sama dengan kita. Okay. Dan bersama Yesus kita mampu untuk menang. Dan terima kasih, rasanya itu saja perkongsian saya pada pagi ini. Semoga Tuhan memberkati kita semua. Amin. Oke, amin. Dengan pelajaran yang begitu baik, sehingga kita mendapat damai sejahtera daripada pelajaran yang telah dikongsikan oleh pengkhotbah kita sebentar tadi. Dan apa yang secara personal saya dapat, kita mungkin boleh mengawal layar kapal, tetapi kita tidak dapat mengawal taufan ataupun angin. Okay? Dan hanya Tuhan ataupun Yesus yang boleh mengawal angin. Dan Tuhan yang sama yang memerintahkan ataupun membuatkan kewujudan angin itu, dan hanya Tuhan juga yang boleh mengawal, seperti mana apa yang diceritakan sebentar tadi di dalam pelajaran. So, apapun kegelisahan ataupun kekhawatiran kita serahkan kepada Tuhan. Okay, sebab Tuhan pemilik damai sejahtera, seperti mana di dalam Yohanes 14 ayat 27 yang dibacakan tadi. So, terima kasih sekali lagi telah memberi manfaat kepada kita semua pada pagi ini. Dan seterusnya saya serahkan masa ini sekali lagi kepada Saudara Sebastian untuk memimpin kita dalam lagu. Terima kasih. Ya, terima kasih. Mari kita merespon pelajaran yang kita sudah pelajari tadi dengan menyanyikan lagu penutup yang bertajuk Ku Harap Selalu. Tuhan satu-satunya harapan kita. Ku harap selalu pada Tuhan, hanyalah suara-Mu memberi aman. Ku haraplah selalu padamu ya Tuhan, berikanlah anugerah-Mu padaku sekarang. Ku harap selalu Tuhan dekat, jika datang suruh aku selamat. Ku haraplah selalu padamu ya Tuhan, berikanlah anugerah-Mu padaku sekarang. Ku harap selalu menghibur-Mu, baik susah baik senang, tiada kurang. Ku haraplah selalu padamu ya Tuhan, berikanlah anugerah-Mu padaku sekarang. Ku harap selalu pada Tuhan, sucikan hamba-Mu, kasihankan. Ku haraplah selalu padamu ya Tuhan, berikanlah
anugerah-Mu padaku sekarang. Amin. Oke, terima kasih. So, seterusnya kita jemput Puan Dorothy untuk memimpin kita dalam doa penutup. Oke, terima kasih Saudara Joti, dan mari kita tunduk kepala dan saya pimpin dalam doa. Allah Bapa kami yang berada dalam kerajaan syurga, terima kasih Bapa kerana sentiasa bersama dengan kami, tidak kira dalam keadaan susah ataupun senang. Apa yang kami perlu lakukan adalah dengan menerima dan mencari Engkau. Ya Bapa, teruskanlah bersama kami semua, terutamanya pada saat ini. Kami tahu banyak di kalangan rakan-rakan kami, saudara-saudara kami yang menghadapi pelbagai masalah, terutamanya semasa pandemik COVID-19 ini Tuhan. Bantulah sahabat kami sekiranya mereka berada dalam kegelisahan, kerana kami tahu hanya padamu tempat kami berharap dan bergantung. Engkau tidak akan pernah sekali-kali meninggalkan kami ya Tuhan. Dan berkatilah setiap kami yang berada di sini, kuatkanlah iman kami, semoga Tuhan terus menjaga kami, terutamanya dalam pandemik COVID-19 ini yang kami tak tahu bila akan berakhir Tuhan. Terima kasih Tuhan, ampuni segala dosa dan kesalahan kami Tuhan, dan semua ini kami serahkan dan minta dalam nama Yesus Kristus, Juru Selamat kami semua. Amin. Oke, terima kasih sekali lagi kepada Puan Dorothy yang telah memimpin kita di dalam doa penutup tadi. Dan saya percaya kita semua merasakan sangat diberkati daripada awal pagi tadi dengan lagu-lagu pujian dan seterusnya, dengan pelajaran sekolah sahabat, dan ya sebentar tadi melalui pelajaran melalui khotbah. Oke, dan ya kita sangat diberkati dengan firman Tuhan, dengan lagu, dengan pelajaran sekolah sahabat dan khotbah tadi. Dan saya suka untuk memaklumkan kita pada sebelah petang pukul 2 hingga pukul 3 petang kita ada sekali lagi program, yaitu program belajar sekolah sahabat untuk remaja, remaja belia, dan sebenarnya tidak ada limitasi, dan semua dialu-alukan untuk menyertai program ini, dan address ataupun alamat Google Meet telah pun dikongsikan di dalam WhatsApp, yang akan dipimpin oleh Saudara Otnil, dan seterusnya doa pembuka oleh Saudara Walter. Pelajaran akan disampaikan oleh Saudara Roger. So, bagi kita yang mempunyai masa, so dialu-alukan untuk menyertai di dalam program kita pada sebelah petang nanti. So, sehingga kita berjumpa semula pada masa petang ataupun pada Sabat yang akan datang. So, terima kasih dan selamat hari Sabat untuk semua. Bye. Terima kasih, selamat Sabat. Terima kasih semua sahabat semua. Mari sahabat. Selamat hari Sabat semua. Terima kasih. Bye, sahabat.